Oke okay guys, hari ini kita ambil ambil kelapa ke sana dekat rumah lama. Gerak-gerak sikit. Sedih. Okay. Gitu. Nak bawa nama. Pantap dia banyak ya, Jo. Labuh magang dah tiga lagi. Tengok. Okay, ingat. Okay. Okay, ya. Jangan. Kita pergi. Kita kan? Tengok. Dua sekup. Dua ni. Kid, spill mati tak? Kid balik. Kid kempan ku je. Baik ya. Ini bagi mah. Abangnya nyanyi. Anda buka kaisak.
Kuyong mapuna no mario no na da bagi jojo da kang ni kudo na in me da ko na kut nangnya me na kut ni tumon bo mon na mo kreta mo tumon bisa eh. Kung anyon to, kalalam lo. Ko. Buati, manimpok natin kan, masker, mati ngangangat mo na mo mati. Diyan, nak mo. Raja! Tumit, yan ni ay, yan ni bijak. Jack. Oo, Jack. Amelo. Tanjo, dadain, alam mo kito. Yep. Damo na nipok. Nah, nah diram dah deh untuk nama. Thank you.
Nyap nyap nyap. Hobi. Hati-hati. Ini buat apa? Ini buat apa? Ini apa aja ya? Boleh lah. Saya tempat banyak. Gede-gede. Ini mirror kami. Panas. Nyebot. Karena menaman soalnya. Jojo menyebut. Nak medaknya kau. Nak berhati gini. Nyak jok kau be. Empat tek semua kan. Spian, angka spian ni ni. Din jabot ka? Ke aling utek. Bunyi bot ke aling utek ketin.
tu kadam de ot mani na sigat nang mit mon na ma bon gran ma ri ni ru mit ba Ah, bowling ya, Bing. Panas ke, Bing? Oh, panas ah. Suhu lebih hari suhu mensial. Tutup ah. Tutup. Bye bye. Mm-mm.